Jason, Jason, nak whisky tu India Chili Quebec, portable, nak whisky tu Delta India. Okay, okay, Zam, QRP, 0.3 watt, 5657, signal. Propagation dia bagus dalam 2 meter lah, Zam. Propagation dia bagus. Cuma, orang kata apa, atas kita dia punya nak set up apa semua. Tak, tak, macam mana rakan-rakan, anda dah tunjuk kat depan demo, jadi macam mana Azam? Racun ni 817 Azam ke? Tak, ok, ok, kita dah tak kira ni, jadi dia jadi kebaik. Ok, habis ya, pekat tidur malam tak dina. Lepas pergi saya tak ingin dina, kita bawa pergi racun. Habis pekat tinggal-tinggal, nak bajet dina tak ada orang, pekat main bilik pula. Jadi ya, dia apa? Ada kot, insya Allah kot. Mungkin dalam bulan ni ke, bulan depan ke, macam mana ada lah tu, tambah lah tu. Yang paling cepat tu lah, tadi yang tak kisah tu, ekor tu lepuk. Rata-rata tu dulu lah kot, balik lah. Kesel, kesel lah. Dia ada tau. Kesian kat dia kalau dia ikut kita, tak dia nak sembang dengan kita, Zam. Kalau siapa dulu lah FM. Okay, Zam cuba buka radio anda punya ikon tu. Anda punya ikon tu, FM. Anda buka 144.300. Anda buka 144.300. Anda monitor tengok. Cuba dengar audio daripada banding ni, Zam. Banding standby apa? Okay, now it's a demo for the 2 meter on the mode upper set band with me, 9 whiskey 2 in the Chili Quebec using the Yaesu Foxtrot Tengah 817 QRP 0.3 watt QRP 0.3 whiskey 300 milliwatt. Okay, kita try ya. Roger. Okay, ni Bani transmit ni, anda monitor tengok. Di icon boleh copy tak? Di icon boleh copy tak, Zang? Dia... tak boleh lah, dia signal bar dah lah. Cuma dia keluar... ada mereka panggil apa? Macam mereka pakai scrambler tu, keluar audio jelas tak jelas. Macam tak mau keluar, sumbat-sumbat macam tu boleh lah. Kesel, kesel lah. Yang tu lah. Entahlah mana maksud tu. So sekarang ni kita di mode USB. Rakan-rakan di mode FM dia tak boleh copy kita lah. Macam tu. So lepas tu pula apa ni on the apa? Apa ni untuk laluan yang sukar ke apa ke boleh try lah Zam. Boleh try lah. Anda tengok lah kalau mobile tu boleh boleh feel lah tengok macam mana. Sebab apa? Kalau kita dalam FM, kalau kita dalam FM, kalau kita laluan sukar, dia punya audio kadang dia punya naik turun tu tak sama tau dengan apa segmen. Kalau anda mobile tu anda boleh beza lah. Macam mana anda dengar masa mobile on HF di band lain, macam tu juga. Kalau kita kesur dengan mobile ni, Zam, Nine Skitty Naturally Quebec QRP. Portable Nine Skitty Delta India. Okay, Nine. Dia tanya dari ketinggian jadi kebaik ke habis hari ini. Haa, macam tu cerita. Tapi bagus lah dia main. Nak kata dia berhalus ke, berangin ke, apa ke, tak nak ni. Lalu kalau kata kita di air bawah pokok motan ada bumbung ada ni, dia keluar, dia tak mau nak elok. Tapi banding dia dapat 5.7 ni dengan 0.3 watt. Apa nak kata lagi. Ni kalau rakan-rakan tengok ni. Habis tak tahu nak kata ni. Pekat meleleh lah bila kena ayat dalam ketum ni Madin. Tapi ni Madin nak tanya Madin. Dia kalau kata 6 meter. 6 meter dia pun ada skip juga ke ni Madin lah. Macam mana 6 meter? 6 meter macam mana yang antena yang dia bagi tu ke dalam ke? Ya. Antena dia bagi tu yang kita tambah tu Madin lah. Okey, okey. Anda tambah di situ. Jadi, boleh lah di 6 meter. Tapi 6 meter lah, Bandin tak ada antena. Problem Bandin sini. Bandin tak ada antena 6 meter.
Kalau kata kita nak buat test untuk 6 meter tu susah sikit lah. Nantilah. Ada masa-masa nanti bila propagation betul-betul buka baru akan baru banding buat lah 6 meter. 6 meter tak tak besar mana. Tapi kurang sikit daripada 10 meter lah dia punya user dia tu. Pengguna dia tu kurang sikit lah. Ni Zam. Tapi kalau kita macam kalau nak try tu banding antena duduk tang mana tau dia punya rubber ducky tu. Zam, nanti lah. Nanti itu pelan-pelan. Untuk peringkat mula ni, siapa-siapa yang beli radio ni, A17 ni, main di sini Zam. Main di 2 meter. Cuba ajak mereka main di apa set band. Zam, apa? Okay, tak apa. boleh lah. Kita tunggu okay, nanti 0.3 watt. Apa set band pula. Macam tu. Baru-baru ni ada apa ni? Saya try. Saya cuba tengok dengan seorang rakan. Cikgu Rudy.